ओमा बार बार मा को ओमा हां आता हां देखने ना बिन रासा ने बात पे मा रुतम फाइन से हमने ब्रो का मैंने ऐसा गेस थे हां इस तो यो तो नो नहीं तो सिमा है गलत बाय तो गली छात्र से पहने ada sekena yang pemahir kau kerja jalan buat sen sambok ya tak kan jalan sambok ya kan tak mahu bisa jalan buat kau yang mana itu sekena apa tu sebab oh bukan ini tu ke apa kira itu je chat mak no mak lai oh ada yang salah di bawah na itu mak oh ang sebelum macam sekena yang pemahir ang bu kena ke mana dah tak kira Ata mah minta ah. Kaya saya sekisar. Bawa panai satu. Ini sama lagi kalau kita yang. Indah. Oh yang tak. Kamu masih tu. Tapi kalau nak nak ini ya tu. Ini ya. Mana dari ini kita. Yang baru. ก็ต้องชื่ออะไรเนี่ยจะโทรอ๋อครับต่อไปนี้ครับเดี๋ยวจะตกไปกันเลยเดี๋ยวตกไปครับสวัสดีครับครับบุญนั้นที่สตาร์ทไทยตรงค่ะโอ้สกังว่าไปพลังสมารถรอกดังคงสุขาอัพเกรดไผ่ยาต้องไปใครพลังรังโดกรีโรก็ไผ่ยาต้องไปเจ้ตรงตัวไผ่ยาว Bro, untung kena mana ni kalau nai? Kang depan baik ke? Oh, ni roda. Oh, cuma. Aso pelit, aso pelit. Ii juta pun aku sih. Kau mana ni ya? Aso de. Ni aso lagi nak kain ya ba. Bukan bawa top baru kau mana aso kata. Kau boleh. Aso mau main di kalau nai. ต้องเอาเพนโดต้องได้ใช้ระเบิดดีนะนั่นนี่ตาสุดต้องกุบลามาบ้าเอาเอามาซึ่งทางกลางมาซึ่งทางเอาเวลาด้านพินบ้าอาสุดไปเดี๋ยวร้องเรื่องพวกกระจับต่อต้องไปมือนี้ต้องการมีที่ต้องตักอุตาต้องฝากอัน สักครั้งนิสต์บ้านิการนิบ้าปัจจุบันนิบ้ามาใครเครื่องเรื่องมาใครวัวเป็นตัวหลอกไล่หลอกพยายามแค่พวกมาใครวัวคือว่ามาถึงหลอกขัดตาก็สาทั้งขาดก็สาบกอโอ้โหจากเรื่องตัวมาสักครั้งเดียวมองไปมีการนิบ้าใครเครื่องเรื่องมาใครวัว ตาบุ้งกระสับกระส่ายไข่ตาบุ้งมีมูลค่าสินาตารีเอาไว้ยับเลตังก็มาสับทั้งคู่เดสตาไปทั้งสังข์ไข่ไปรอมอแบรดมีตังยาเดียวแบรดขัดตังยาเดียวบ้าเก็บบัวไปทั้งขันเท่าไหร่ที่เราไปใช้นักขัดตาโดอาสุดเดียวรอช่วงนั้นก็ซาลินไปยาอ่ะอ่ะไม่ใช่ตาเนี่ยเรา เนี่ยเราใครตั้งมือบ้างนี่ไปเลยสมมติมาเลยไปไปมีบุษละใบเช่าเหมือนกันอันดาต้องขี้นะมีใบไผ่ในไข่ตาอ๋อนี่ดาต้องขี้ระดิ่งเท่าไหร่ดาต้าอืมอ๋ออันกระชับกระชับพลังนี่เป็นต้องมุ่งอ๋อมาบ้านมาได้แบบเดียวเราไม่สนายอยู่อ๋ออันก็แบบเดียว
demo ikut demo terus krip lihat hasilnya kamu tak demo ustu tak sekutar lali yang sah ni lah si tulang sah si tulang pak bawa musim ni tak hero di mana aja lah dia kan apa lu jaga tulang pak tulang deh ini dari kan Amo sih. Bye. Hello. Ansa lo nopo fayra di? Ben domuk nerede? Rob, domuk di? Rob ne yapma? Ansa lo deso fayla. Biz ma pilotuna da gelen ansa lo de fayla. Ah, ansa lo fayla. Ne yapma ya? Apa? Ansa lo atok di. Oh, nung baik na naik mana ba? Zon, bisi ku malu berana tupla. Baik dia pemain apa? Oh, sungguh naja ha, damro, kita ngono sungguh naja. Damro ni macam itu. Oh, eklar, macam sangat tu. Eklar, eklar bosan saja. Hai, romanya dari bangun. Sebenarnya sangat dengan yang si kiri marum ini salah nanti kena terus macam romana. Ya aku main, ha, mangu tang tu punya. Terus wak daily tang mai apa? Ya aku main apa? Baik boy, hari sana orang nama apa? Hamzah kan aku. Hai, masih deh. Anggu angsalah romana musuh bu. Bu ya kita tonggal musuh nana. Bos jaga tangan si kiri. Nah, baik taruh taruh nang, baik orang tu je. Jaga suri, terus kotor mereka. Ambu, mau baik mana je? Sekolah sekolah saya ya, bapak. Mai mesti yang no. Oh, lupa. Bapak asal tak sampai ke dia, asal lah, mesti dia. Wah, saya tu pun jadi nak kau. Jadi nak kau kenapa? Jadi mang, jadi mak. Angkara ya aku baik. Saya sudah nak ni. Cuma ni dah busak. Busa nama baik nak kau si. Excel. Tanya aku korang korang. Nampak tung tung ya. Busa selama sama gay. Jalan kongka. Nampak tung tung ya. Baik nak nampak betul ya. Korang bahaya. Nampak nampak tung gay. Busa mana saya mau. Mobile bu boy hai. 2012 orang ni payah ro, boleh musang senai tak? Bayi meja kita tuh punya ro. Oh, belum tak sari? Naga dah ada. Nasku tak bu. Kita nasku apa tak berkau sari kena? Nasku kolej tak bu. Jangan kau masih macam bu. Jadi tak bu, kau masih macam bu. Bayi payah di sini, bayi payah dia. Bayi meja kita ro, nua tuh punya. College betulnya, dos punya.
Mabukroi, tak bom pasang, mak itu ribu sih.